bukan perkara yang boleh merasakan hubungan suami isteri direngkaskan. Direngkaskan itu yang nak tu panjang sangat. Nah, kita ringkaskan. Tanggungjawab suami. Pejabat Aslam yang pertama bertanggungjawab. Indah sungguh si Tanjung Pinang bisa menawan beratus-ratus. Muka pengantin nampak macam dah tenang, tapi di hati bagai gunung nak meletus. Jadi insyaAllah lah kita letuskan terus je lah. InsyaAllah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh saya nak dengar tu lafaz jawab ni gimana. Yang pertama nak confirm mas kahwin ni apa benda ni. Rantai apa? Rantai pasukan apa tu? Seputar gelang. Oh, gelang. Okay. Ada gelang emas eh? Cik confirm tengok bawah tak? Kena tinggal ke rumah. Gelang emas ada? Kalau tak ada, pinjamlah gelang emas siapa-siapa yang ada tu. Cik nak tengok dia confirm nanti gaduh pula. Tunggu bawa gelang emas. Mana rumah? Kan ada, kena tinggal. Nampak makcik-makcik tu banyak rantai gelang tu. Jam lah sekejap. Ini emas asli ya. Ada Habib tu lah. Okay, Habib tu asli ya. InsyaAllah. Habib apa ni? MasyaAllah. Habib lah. Kira Habib. Alhamdulillah. MasyaAllah. Okay. Nak dengar lafaz kotor dulu. Aku terima nikah Siti Nur Raihan binti Muhammad Amin dengan mas kahwinnya seutas gelang emas. Bapaknya pula nak dengar. Jangan aku terima juga. Bapaknya lain tak skrip dia. Seutas gelang emas. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهكمي فنهري يمن بركمني يا الله كذب لك تهكمي ومقول رحمة درسته بركتي لما تشكمي إني نريمنا منك أخرني Bahkan barakah dan rahmatmu buat kami ya Allah Dan ke atas pasangan pengantin baru ini Jadikanlah mahligai ke atas Saudarawan Aslam dan juga istrinya Saudari Siti Nuraini